Assalamualaikum. Hari ni Kak T nak share resipi pengat pisang. Jom kita tengok bahan-bahan dia. Pisang berangan 3 biji. Ayak dalam 1 cawan setengah atau secukupnya. Santan, Kak T pakai santan kotak. Yang ni Kak T ambil 200 ml. Tapi Kak T tambah ayak sikit. Gula Melaka seketul. Gula putih secukup rasa. Yang ni kita kena tambah, lepas tu kena rasa lah kan. Kak T tak nak bubur banyak sangat, takut dia terlalu manis. Garam secukup rasa. Biji sagu 2 capca besar. Daun pandan 1 lai. First Kak T masuk ayak dulu. Lepas tu masukkan gula Melaka dengan daun pandan. Kita masak yang ni dulu, bagi gula dia cair. Bila gula dah cair, masukkan santan dan masukkan pisang. Sekarang kita masak sampai pisang ni lembut. Tapi kacau jangan kasak-kasak sangat, nanti dia lebam lebih pulak. Santan tadi Kak T tak letak semua. Kak T bubur separuh je dulu. Okay, bila dia dah mendidih, masukkan gula putih. Kak T masukkan sikit je lah, tak banyak sangat. Dia pun dah manis. Masukkan garam. Garam ni untuk nak bagi lemakkan lagi kita punya pengat. Kacau. Lepas tu masukkan biji sagu. Biji sagu ni Kak T basuh, lepas tu Kak T rendam. Kak T rendam dia dengan ayak, so dia kembang. Bila masak ni dia tak ambil masa lama sangat lah. Biji sagu jangan letak banyak-banyak, sebab kalau letak banyak-banyak nanti dia serap kuah. Lepas tu jadi macam kuih talam tu, penuh dengan biji sagu. Slowkan api. Yang ni pisang dia dah masak. Cumanya kita tunggu kita punya biji sagu ni untuk dia jernih kan. Sekarang ni dia still stage macam mata ikan ni. Sekarang Kak T nak tambahkan sikit santan Kak T tadi. Masak sampai bila biji sagu kita dah nampak jernih. Dah masak lah, sebab pisang pun dah masak. Nampak? Kita cuma tunggu biji sagu je. Okey, yang Kak T punya pengat pisang ni dah masak. Rasalah dia punya gula, lemak dia cukup tak, kita punya gula, kita punya garam semua kan. Lepas tu kalau macam dia pekat sangat, boleh tambah air panas sikit. Kalau kurang macam biasalah, tambah santan sikit . Ini saja resipi untuk kali ini. InsyaAllah kita jumpa lagi next video dengan resipi yang lain pula. Jangan lupa like dengan subscribe sekali channel Kak T, Dapur Cek, dan juga Dapur Cek Baking Channel. Terima kasih banyak-banyak. Assalamualaikum.